Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Okey, hari ini saya nak buat short review tentang model GT Cool, iaitu model GT000. Model GT000 model 1514. Model ni dikeluarkan pada tahun rilis tahun 1996. Model ni pada masa dia diriliskan ni, model ni dipakai oleh model-model untuk fashion show di Paris dan Milan. Okay, kita tengok dia punya function ya. Ni time mode dia. Ni adalah tahun, ni tarikh 30 bulan 7, ni masa lah 8-19 ni. Okay, kita tekan button mode ni untuk tengok dia punya. Okay, sekarang ni function telefon, memory. Dia ada 100 memori untuk simpan telefon. Yang ni schedule schedule, tengok nampak schedule ni untuk simpan kita punya jadual lah. Kita boleh set, ni contoh kita set bila tarikh dia punya tu dan masa schedule. Yang ni pula adalah anytime. Okay, tengok telefon, schedule. Ni vital. Ni kita boleh simpan maklumat. Contohnya seperti nama, blood type kita, ni birthday, ni kredit, simpan maklumat kredit, dan license pun boleh, passport number pun boleh. Okey, dia punya memori ni walaupun bateri habis dan walaupun kita reset dia punya AC tu, dia maklumat ni tetap tersimpan, dia tak hilang lah benda ni. Itu dia punya kelebihan dia. Okey, kita tengok dia punya backlight ya. Ni dalam ni backlight dia. Okey, sekian saja daripada saya untuk hari ini. Terima kasih.